Hello, assalamualaikum dan selamat sejahtera. Guys, hari ini saya akan terangkan kepada anda kenapa kita perlu menjalankan bisnes Tone Wow. Jadi sebelum kita berfikiran negatif, saya tidak boleh cari orang, fikiran modal dia kecil, income dia tak banyak. Sebelum kita fikir benda ni menyusahkan ataupun benda ni yang sukar untuk dibuat, ya, padahal ramai sahaja di luar sana yang mampu menjana pendapatan daripada SIM card Tone Wow. Jadi kita kena faham dulu sebelum kita berfikir negatif, kita kena tahu dulu situasi dan keadaan kewangan kita sendiri. Yang pertama guys, katakan anda adalah pekerja kerajaan ataupun pekerja swasta yang bergaji, katakan minimal gaji sekarang 1.500 ataupun 1.200 kalau di Sabah, tetapi kita letakkan dalam jumlah contohnya RM2.000, ya, RM2.000. Okey, tentu ada di luar sana ramai yang mempunyai gaji RM2.000. Jadi persoalan dia, adakah gaji RM2.000 itu cukup ataupun memadai dengan kos hidup kita yang semakin meningkat dan cara hidup atau gaya hidup semakin berubah, ya. Banyak kos-kos tertentu yang di luar kawalan kita. So, katakan kita ada gaji dalam tempoh ini RM2.000. Ya. Dalam RM2.000 ni, berapa banyak yang kita perlu belanja untuk diri kita, berapa simpanan yang kita dapat dan berapa banyak yang kita belanja sebulan. Adakah 2.000 ini cukup? Kita cuba buat pengiraan. Okey. Katakan kita bayar sewa rumah, ya. Sewa rumah simpanlah di dalam nilai dia RM500. Okey. So, untuk makan pula, okey, untuk kita makan kemungkinan belanja kita memerlukan dalam satu hari RM15, RM5 pagi, RM5 petang, tengah hari, RM5 malam. Itu belum lagi makan yang beli kuih-kuih muih apa semua. Belum tentu lagi RM5 satu kali makan, betul? Tak apa, kita bagi dia RM5 RM15 satu hari. Jadi RM15 kali dengan RM15 kali dengan 30, 450. So kita bundarkan dia jadi 500 sajalah, sebab kadang-kadang kita nak beli kuih apa semua kan. Jadi kita letak lagi keperluan diri. Okey? Keperluan diri. Okey. Keperluan diri ni apa? Shampoo. Terutamanya wanita-wanita di luar sana perlukan banyak benda. Ada yang perlukan lipstick, make up, dan ada juga yang tidak perlukan semua tu. Tetapi ialah keperluan diri ini anda semua juga tahu, banyak benda-benda yang kita perlukan, terutamanya Colgate, sabun apa semua kan, shampoo. So simpanlah dalam satu hari, kita belanjakan, kita buat raf perbelanjaan dalam satu hari untuk keperluan diri dalam simpanlah RM5. So dalam 30 hari ada berapa ringgit? 5 kali 3 sama dengan RM150. Okey, anda pula mempunyai handphone. Jadi handphone anda perlukan kredit, kan? Takkanlah tak isi kredit. Jadi contohlah dalam satu minggu kredit yang kita perlukan adalah RM10. Dalam satu bulan kali dengan 4 minggu sama dengan RM40. Kredit RM40. Okey? So apa lagi keperluan yang kita perlu ada? Sebagai contoh, kalau kita ada kereta, kenderaan, sekalipun tiada kereta, kita perlu untuk menaiki kenderaan ke tempat kerja. Jadi dalam belanja seharian, ya, mungkin kalau ada orang isi minyak dalam satu bulan, satu minggu dalam contohlah RM10, ya, dalam satu bulan sudah RM40. Itu baru minyak kereta, ya. Minyak kereta RM40. Belum lagi sewa bulanan kereta. Sewa bulanan kereta, bukan sewa bulanan, bayaran bulanan kereta. Contohlah bayaran bulanan, simpanlah paling rendah bulanan dia RM250. Okey? Bulanan kereta. Okey? Bulanan kereta RM250.
Itulah yang paling rendah, ya. Jadi kalau kita naik Grab atau apa semua sehari tak cukup nih. Kalau sekitar 40 ringgit satu bulan, tak cukup tuh. Kalau satu hari lebih kurang, kalau simpanlah Grab satu hari belanja pergi dan balik simpanlah dalam 12 ringgit. Jadi 12 kali 30 sama dengan 60 ringgit, guys. Ya, oke. So, selain daripada itu, kita juga kadang-kadang memerlukan aksesori diri ataupun beli baju atau seluar apa semua. Jadi kemungkinan kita ada belanja luar jangkaan kita di dalam simpanlah katakan RM dalam satu bulan 200 ringgit. Belum lagi dikira kalau ada orang yang merokok. Kalau merokok satu hari 5 ringgit, satu pack sekarang berapa, guys? So kalau katakan 10 ringgit. Satu pack satu hari sudah satu bulan 300. Tapi tak apa, kita kira dulu yang ada di sini semua. Oke? Kalau saya tengok di sini 500 tambah dengan 500 lagi. Ini pun sewa cukup rendah sudah nih. 150 tambah 40 ringgit tambah 40 ringgit lagi tambah 250 tambah 200. Oke, guys. Di sini kita belum masukkan lagi benda-benda lain. Apa yang paling penting yaitu savings, simpanan. Kalau dikira ini semua, guys, ya. Kalau kita kira semua nih, kalau sewa lebih daripada 500, apalah yang kita boleh kumpul lagi, kan? Jumlah semua nih RM 1.680. Oke? So, gaji kita sebulan tolak 2.000. Kita ada baki RM 320 ringgit untuk kita simpan. Oke, ini untuk diri sendiri, ya. Belum lagi termasuk istri kita. Belum termasuk anak kita. Anak-anak juga perlu isi kredit. Betul? Nah, jadi gaji 2.000, guys. Dia seolah-olah kita nih macam ni, ya. Saya bagi tengok. Dalam bahasa Inggris dia dipanggil rat race, ya. Rat race. Oke? Rat race nih dia seolah-olah seekor tikus yang berulang-ulang, ya, berulang-ulang pada tempat yang sama. Ini katakan ini tikus. Saya tak berapa pandai lukis tikus. Simpanlah di telinga dia, ini mata dia. Oke, so tikus ini dia akan berlari. Oke, seolah-olah macam kita nih, bangun pagi, gosok gigi, lepas tu pergi kerja, petang balik lagi bangun pagi. Tetapi nilai kita tetap sama. Kalau gaji kita katakan 1.500, 1.500 lah. Kalau gaji kita 2.000, 2.000 lah, 3.000, 3.000. Dan untuk menaikkan gaji kita, itu bukan di bidang kuasa kita, itu di bidang kuasa bos kita. Jadi bagaimana untuk kita nak ubah diri kita keluar daripada rat race ataupun zone seperti ini. Ada setengah orang dia sudah cukup selesa dengan keadaan ini. Tapi ingat saudara-saudara, saya bagi lihat dalam carta ini. Katakan gaji kita RM 2.000 di sini. Oke, ini gaji kita 2.000. Perbelanjaan kita hari ini sudah capai 1.680 seperti mana yang saya kira tadi. Oke? Jadi apabila Anda ya berfikir nak kawin, tentu belanja nak tambah lagi, kan? So bila nak belanja nak tambah, kita bagi up lagi sedikit, kemungkinan sudah capai 1.800 keperluan kita dalam satu hari. Oke, sekarang sudah kawin. Dah kawin tuh perlu belanja lagi, kan? Jadi belanja dia bukan diri Anda sudah sendiri. Anda perlu belanja istri Anda. Anda perlu sekali-sekala bawa makanan untuk mertua Anda. Anda sekali-sekala perlu bawa istri Anda jalan-jalan. Takkanlah terperap dalam rumah saya, kan? So belanja dia lagi meningkat. Katakan sudah menjadi 2.000. Tapi gaji masih still 2.000 ringgit. Oke. Kemudian melahirkan lagi anak. Melahirkan anak juga perlukan belanja yang besar. Anda juga tahu, kan, terutamanya yang sudah ataupun dalam proses melahirkan anak, dia memerlukan belanja yang besar. Jadi contohlah gaji Anda sudah capai di sini, tambah lagi belanja untuk anak, sudah 2.100, sudah lebih 100. Anda perlu buat penambahan dalam pendapatan Anda 100.
Dan selepas itu anak dah makin besar juga belanja dia. Jadi kalau pendapatan Anda masih lagi still daripada 2.000, tidak lagi bertambah, katakan keperluan Anda sudah makin lama makin naik, yaitu 2.500, tapi pendapatan Anda 2.000. Macam mana? Jadi apa yang akan mereka selalu buat, yaitu buat pinjaman di mana-mana untuk menampung kos mereka. Maka pinjaman tersebut ada sebahagian besar pinjaman, ada juga yang tiada bunga, tapi sebahagian besar pinjaman dia mempunyai interest yang tinggi ataupun bunga yang tinggi. Tak tinggi pun tetap ada interest. Jadi interest tu kita kena bayar lagi, ya. Dan ada setengah orang apabila dia dapat pinjaman, kadang-kadang dia salah guna pinjaman tersebut untuk perkara-perkara yang tak berfaedah ataupun tak mendatangkan duit kepada mereka, yang jadinya belanja mereka semakin besar dan hutang semakin meningkat. Jadi keupayaan untuk mereka menampung kos kehidupan semakin rendah, ya, karena pendapatan mereka rendah tetapi keperluan mereka semakin meningkat. Sebab itulah ramai menjadi runsing, ya. Ada kadang-kadang nak beli rumah terus, baru masuk kerja kerajaan semua kita nak beli berapa biji kereta sebab senang dapat loan, tapi akhirnya kita juga yang parah apabila sampai satu masa nanti sukar untuk kita menampung kos sendiri. Tak semua macam tu, tetapi itulah salah satu punca kadang-kadang menjadi punca pergaduhan suami istri ataupun keluarga, ataupun pergaduhan adik-beradik nak berebut tanah sudah sebab nak jual tanah. Macam-macam lagi lah, macam-macam senario yang menyebabkan kita menjadi orang yang jadi kedekut lah, atau macam-macam, ya, macam-macam. Punca dia yang pertama yaitu pendapatan kita masih di tahap yang sama. Jadi ada orang mengajar, yaitu kita perlu belajar pendapatan pasif dan juga pendapatan aktif. Ada dua cara pendapatan tersebut, yaitu aktif ialah semasa kita tiada, kita tak boleh generate duit, kita tak boleh buat duit. Maknanya contohlah kalau kita pergi kerja baru kita dapat gaji ataupun duitnya. Ataupun kalau kita nak menjual satu produk, ya, baru kita dapat duit. Kalau kita tak menjual ataupun kita tidak bekerja, kita tak dapat duit. Itu dipanggil pendapatan aktif. Manakala pendapatan pasif pula, yaitu walaupun kita tidak bekerja, walaupun kita tengah tidur, kita still masih boleh buat duit. Maknanya nilai kita tu walaupun kita tidur ada duit yang akan masuk kepada kita. Jadi semua orang inginkan hidup macam ni, tetapi kita hidup dalam budaya ini aktif. Semua orang nak pendapatan pasif, tetapi apa yang mereka buat yaitu mereka hidup dalam keadaan pendapatan aktif. Tak salah kita buat pendapatan aktif, tetapi ada baiknya kalau kita buat pendapatan pasif di dalam masa yang sama kita membuat pendapatan aktif. Contohlah, walaupun Anda hari ini sudah sedang bekerja, Anda boleh buat secara tidak langsung buat pendapatan pasif, buat sideline yang risiko dia rendah. Contohnya macam apa yang kami tawarkan yaitu bisnes Tonwow, ya. Bisnes Tonwow tak perlukan modal yang besar. Anda tak perlu sewa kedai, Anda tak perlu bayar pekerja, Anda tak perlu bayar elektrik, Anda tak perlu menanggung risiko yang tinggi. Apa yang Anda hanya perlu buat hanyalah membeli sekeping SIM card dan mengajak rakan-rakan Anda yang lain untuk menggunakan SIM card Tonwow. Itu saja, sangat mudah, tetapi banyak yang tidak mengambil peluang kerana mereka tidak faham apa itu pendapatan pasif, ya. Ada banyak perniagaan di luar sana yang kita boleh menjana pendapatan walaupun dengan modal yang rendah. Sambil kita bekerja, balik daripada kerja, kita campaign dengan orang. Balik pukul 5 ada di luar negara sana. Sampai dalam satu hari ada 3 kerja ataupun 4 kerja. Ada yang 2 kerja dalam masa satu hari. Kenapa kita tidak boleh buat perkara yang sama? Kenapa kita tidak bekerja di siang hari? Balik daripada kerja, kita mula buat bisnes apa yang kita nak ataupun campaign dengan orang, ya. Banyak platform dan cara untuk kita mengempen bisnis-bisnis yang sideline ataupun bisnis-bisnis yang modal rendah ini. Banyak cara, daripada menggunakan YouTube, Instagram, TikTok, FB, media sosial,
Banyak cara untuk kita campaign kita punya bisnis tuh. Tetapi apa yang penting adalah adakah Anda sedia untuk membuat bisnis ini? Adakah Anda ingin jalankan pendapatan pasif, ataupun Anda ingin kekal mendapat pendapatan aktif? Saya ingatkan semula, pendapatan aktif kalau kita tak buat, mana kita tak ada duit. Oke, contohlah sampai satu masa nanti kita nak pensiun, kita dapat duit pensiun. Betulkah adakah duit pensiun itu pendapatan pasif? Anda juga tahu bahwa duit pensiun itu berapa banyak dia boleh tanggung untuk keluarga. Ya, jadi sebab itulah banyak orang bila dah pensiun buat bisnis macam-macam ataupun buat bisnis itu dan ini. Kenapa kita tidak mulakan daripada sekarang, walaupun Anda tengah bekerja, Anda juga boleh buat bisnis ini. Kenapa? Sebabnya dia tak membebankan Anda langsung. Cuma kerajinan Anda berkempen dengan orang. Orang kata, saya tak pandai bercakap dengan orang. Maka mulakan sekarang untuk belajar bagaimana untuk bercakap dengan orang. Kalau kata, saya tak tahu, saya tak paham apa-apa tentang SIM card ataupun tentang bisnis itu. Kalau tak tahu, belajar. Bukannya memberi alasan. Sebab itulah Jack Ma cakap, orang yang gagal ni orang yang paling banyak alasan. Orang Melayu kata, nak kemahuan 1000 daya, tak nak 1000 dalih. Jadi banyak alasan. Jadi jangan kita mencipta-cipta alasan. Buat sesuatu yang boleh mengubah hidup kita. Tak salah sekiranya kita lahir dalam keadaan miskin, tetapi salah adalah kesalahan diri kita apabila hidup kita daripada sekarang sehingga seterusnya menjadi susah. Kerana itu adalah pilihan kita masing-masing. Sama ada kita nak berusaha untuk mengubah hidup ataupun kekal seperti yang kita ada sekarang, ataupun tak nak berubah dengan kehidupan kita sekarang, tak nak belajar sesuatu dengan benda yang boleh mendatangkan manfaat kepada kita, maka hidup kita akan sentiasa berada di tempat yang sama. Maka dengan itu saya sarankan kepada kawan-kawan yang ada di sana, jalankanlah bisnis atau perniagaan mulai daripada sekarang. Sekalipun Anda sedang bekerja, Anda juga boleh keluar untuk bercakap dengan kawan-kawan apabila sudah balik daripada kerja, campaign dengan rakan-rakan. Tetapi bukan kita ubah cara hidup kita daripada kita cerita benda-benda yang tidak berguna ataupun mengumpat situ mengumpat sini dengan orang. Kenapa tidak kita manfaatkan untuk sesuatu perniagaan seperti ini? Seperti ini. Jalankan bisnis untuk mendapatkan pendapatan pasif. Jadi rakan-rakan, saya nak sarankan kepada Anda untuk jalankan bisnis Stonewall. Kenapa? Sebab dalam bisnis Stonewall ini Anda mempunyai market yang cukup luas, pasaran yang cukup luas. Kenapa? Sebab hampir setiap orang mempunyai handphone. Daripada budak-budak sehinggalah yang ketua. Daripada 12 tahun ke atas sudah boleh menyertai perniagaan SIM card Stonewall. 12 tahun ke atas, guys. Jadi budak sekolah pun boleh buat bisnis ini. Daripada 12 tahun sampai yang ketua, semua orang menggunakan handphone. Dan hampir setiap orang ada handphone. Kadang-kadang 1 sampai 2. Hampir setiap orang, adik-beradik ada handphone. Ibu bapa ada handphone. Jadi pasaran dia cukup luas. Daripada isi kredit tak mau beri manfaat, gunakanlah bisnis Stonewall untuk menjana pendapatan kepada kita. Dan ingat, guys, saya dan rakan-rakan peniaga bisnis Stonewall yang lain, hari ini guys, tak ada isi kredit langsung. Kenapa? Sebab kami sudah mendapat kredit percuma daripada Stonewall itu sendiri. Hasil titik peluh usaha kami dapat kredit percuma. Saya ada 3 handphone, 3-tiganya percuma. RM60 diisi setiap bulan, guys. Siapa nak bukan 60, RM80 setiap bulan diisi. Siapa nak bagi duit RM80, guys, kalau bukan hanya Stonewall? Percuma, guys, tiada belanja. Singkat Anda, siapa yang bagi duit sekarang? Syarikat ataupun Anda sendiri isi kredit? Coba difikir-fikirkan, guys. Satu lagi, guys, bukan kredit saja percuma, malah setiap bulan kami boleh terima duit daripada SIM card Stonewall kerana kami telah jalankan bisnis Stonewall daripada kosong. Kalau Anda kata orang lain sudah duluan ataupun lebih dahulu membuat bisnis ini daripada Anda silap, guys.
Kalau pikiran kita terus begitu, pikir orang lain duluan daripada kita, kita takkan kemana. Apabila orang dah mulakan lagi sesuatu, Anda kata orang lain sudah mulakan. Kenapa tidak hari ini Anda mulakan sendiri? Jangan kata orang lama paling dapat banyak untung daripada orang yang baru. Jangan guys. Hanya orang yang berusaha atau betul-betul berusaha boleh menjana pendapatan. Walaupun orang lama itu lebih lama daripada Anda, kalau Anda berusaha lebih, maka Anda boleh dapat lebih daripada orang lain. Itu bergantung pada usaha Anda guys. Jadi guys, saya sarankan kalau Anda hari ini berfikir-fikir apa pendapatan yang Anda nak, ataupun ada apapun pendapatan yang tambah dalam hidup Anda coba pertimbangkan untuk menjalankan bisnis Stonewall. Modal RM10 ataupun RM12.50. Ya guys, jadi diharap video ini dapat membantu Anda, dapat perkongsian ini dapat membantu Anda, dan semoga Anda berjaya. Ya. Oke, semoga sukses guys. Jangan lupa subscribe channel saya dan like untuk video kali ini. Terima kasih. Bye-bye.